Okay, so kita Road to Immortal. Tak tahu lagi berapa game. Mungkin satu lagi. Oh no, dah main barang itu. Yeah, so we have Lina, Siflin. Oh, Lina memang strong juga. Tapi tolonglah jangan mid bar. Kita main apa eh? Dah bosan lah main seladang and see you. Your turn to pick. Okay, Dazzle. Dekah ini X punya game? X macam seronok X eh. Can. X atau Mars. Think Mars lah. Maksud personal dah lama tak main Mars ni. Confident je ambil. Tapi boleh kot. Oh, Morphling. Boleh sebenarnya X bagus. Tapi kita tak ambil. Okay, takpelah. It's sebenarnya worth it kot sebab kita punya creep tak sampai tahu again. So no problem. Wow, okay. Nice. War that we need. Ada tunggu ni. Okay guys, again and again. Okay. Selamat tinggal kau. Ataupun adakah okay, nice one. Okay, it's nice. Sama ada kita kena tangkap Dazzle. Sebenarnya kita kena tangkap Void. Tapi sebab Dazzle tu backup dia kan. Boleh kot. Macam lambat je kak. Okay, cun. Finally, we turn the table lah. Stunner. Cun. Oh, belakang. Kita tak ada mana. Tak kena bokok. No mana lah guys. Ni pun cerita.
really good. No ulti. Allah Akbar. Oh, itu. Oh, cun. Nice one. Bagus Alina nih. Walaupun awal-awal kita nampak struggle. Ah, bro, we're not killing this. Okay. Cun. Oh, kill. Okay. Nah, tapi dah tak ada apa. Macam bitch. Tak, dia ada ulti pula kan. Dia ada ulti tu. Punya lama join war tadi. Ambil kau pun mana ni kan. Wait, my friend is here. Oh. Shoot buyback for top lane you want. Oh, never mind. Okay, bye. Wih, alamak, itulah masalah dia. Allah, dah ada BKB lah, man. Boleh otak kacau ni, mati. Sekarang ni mana Morphling? GG. Oh no. Wait. Guys, she got almost. Ah! Nah, don't let them get Rosh. Don't let them get Rosh. It's okay. Don't let them get Rosh. Ah. GG guys. Ah, apa yang tak boleh? Allahu Akbar, budak ni lah. Okay. Ah. Yeah! Inilah kemenangan, guys. Ah, apa yang tak boleh? Yeah. Finally, our second immortal. Ya Allah, alhamdulillah menang. Ini buat kedua kalinya. Mess game. Okay, walaupun kita banyak kecundang, tapi itulah. Kita berjaya. Well, Luna ni play well lah. Sebab dia tak ada lah ni sangat pun. Conquer lane pun dah banyak mati ni. Awal tadi sebab ni tau, kita punya undying banyak sangat call dia belik-belik lah. Suruh deep lah apalah. So that's why lah. But then we turn the table. Okay, very nice. Walaupun aku pressure dengan Morphling lah, asyik tip je. Our history. Wow. Dia banyak juga hijau. I mean tak banyak sangat merah.
cuma oh, Singapore tu banyak merah kot waktu calibrate tu. Ah ya. Yeah. So kita start calibrate ini bulan 3. Ha ni ah bulan 10. 1 jap. Rasanya kita calibrate 4 menang 6 kalah. Lepas tu jatuh divine 3. Lepas tu daripada divine 3 tu naiklah sikit-sikit. Adalah double down menang. Double down hari tu 2 kali menang 1 kalah kot. Lepas tu kita dah tak dapat token ni. And then kita menaiki rank balik sikit-sikit. Sampailah sekarang. Apa step? 5640. So ni kalau main lagi beberapa game, wah dia tak ubah lagi. So kena main dalam 2-3 game kot baru keluar apa nombor rank tu. Kalau 5-7, 5-8 macam tu mungkin lah. Dalam 4K ke di MMR 5.7, 5.8 Immortal 4K lebih kurang macam tu kot. Immortal 3K, 4K. So itulah dia. Well, sebenarnya kau ni tak nak main apa, tak nak main try hard pun. Pada awal ni kita nak jatuhkan rank tau daripada calibrate tu, sebab tak nak pressure kan. Tapi bila dah asyik menang je, so kita ubahlah kita punya niat untuk menaik kita punya second immortal. Tapi itulah, sebenarnya kalau aku main naik immortal ni biasanya just nak rasa immortal je, tak ada try hard sampai nak 8K, 9K tu. So biasa, macam sebelum ni juga sama juga, aku dah nampak apa leaderboard tu, dan immortal 4K 3K aku dah tak main dah. Jadi aku stop lah, full stop. Tu ni saya saja main balik pasal-pasal naik immortal. Lepas tu tu lah stop balik. So okey lah, tu lah dia sedikit gameplay. Walaupun tadinya kita main tak berapa bagus lah. Tapi well, we take it.